Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzubillahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlilhu fala hadiya lah. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala kenapa kita berkumpul lagi pada malam ini insya-Allah untuk menyambung tajuk pengajian kita berkenaan dengan syarah kitab Al-Nujum Rumiyah atau dalam grammar atau tata bahasa Arab. Jazakallah khairan. Bolehlah, masih manis. Tak apa. Bukan. Tak ada. Minum juga. Buat tak tahu je. Baik. Kita dalam syarah Al-Jurumiyah dan kita hari tu kali terakhir pada waw sebagai tanda ganti bagi dhammah untuk tanda rafa'. Waw sebagai tanda bagi dhammah, tanda ganti bagi dhammah untuk rafa'. Okey. Jadi kita kata rafa' ada 4 tanda. Pertama dhammah, kedua waw, ketiga alif, keempat tetap nun. Nun disebut nun lah, nanti kita tengok nun kat mana. Okey, so 4 tanda tersebut kita dah belajar berkenaan dengan ni, remind balik tentang dhammah sebagai tanda rafa', itu bila nampak di akhir kalimah tersebut berbaris akhir dengan tanda baris depan. Dia tadi tanda rafa' bagi 4 benda. Pertama, isim mufrad. Kedua, jamak mu'annas salim. Ketiga, jamak taksir. Keempat, fi'lul mudhari'in ladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Dah hafal tak? Belah, tak hafal ke? Fi'lul mudhari'in ladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Fi'lul mudhari'in ladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Fi'lul mudhari'in ladhi lam yattasil bi akhirihi syai'. Fi'il mudhari' tak cantum akhirnya sesuatu. Maksud cantum tu, kita terang itu adalah tak ada alif tasniah, tak ada waw jama'ah, tak ada ya mukhatabah, tak ada nun taukid, tak ada nun niswah. Dan digunakan dhammah sebagai tanda rafa'. Mungkin kita dah banyak kali dah sebut benda tu. Okay, baik. Dan itu kita dah masuk kepada waw sebagai tanda bagi rafa', menggantikan dhammah. Kita kata pada berapa tempat? 2. Pertama, jamak mudzakkar salim. Mudzakkar salim itu adalah apa yang menunjuk pada lebih daripada 2, maskulin. Dan kemudian dia tidak ada perubahan pada bentuk asal dia. Contoh, muslimuna, mu'minuna, saimuna, saim, saimuna, qaim, qaimuna, katib, katibuna. Semua tu adalah jamak mudzakkar salim. Salim sebab tak ada perubahan pada bentuk asal singular dia. Kalau jamak taksir, dia pecah daripada bentuk asal dia, dah hilang. Macam kitabun jadi kutubun, qalamun jadi aklamun. Itu nanti kena belajar lah, kita kena hafal. Pasal jamak taksir ni kita sebut itu ada pertambahan, ada pengurangan. Tapi sebenarnya cara kita pilih mana satu nak tambah, mana satu nak kurang, mana satu kena baca macam ni, baca macam ni, semua tu berdasar pada apa kita dengar daripada orang Arab, bukan berdasar apa kita reka sendiri. Dalam bahasa Arab ni ada dua bahagian. Bahagian kita belajar ni sebenarnya lebih bentuk pada qiyasi, mana dia ada contoh-contoh untuk kita samakan. Ada bentuk simai. Simai ni kita dengar orang Arab cakap dan kita cakap. Tapi majoriti yang kita belajar dalam grammar ni dan tata bahasa Arab ni, semuanya adalah
qiyasi, insyaAllah. Okay? Jadi kita tak ada payah sangat. So kita kata itu jamak mudzakkar salim. Dan kedua yang gunakan waw sebagai tanda rafa' adalah al-asma'ul khamsah, nama-nama yang lima, iaitu abu, abuka, akhuka, hamuka, fuka dengan dhumalin. Dan saya kata itu das penjelasan kita itu, kita terangkan bahawa sebenarnya akhuka tu jadi akhuhu, boleh jadi akhu Muhammad. Abuka macam tu juga, Abu Talhah, Abu Mu'az, Abu Hurairah. Dia yang belakang tak penting. Yang penting dia punya syarat, dia punya asmaul khamsah tu kena ada. Pertama, dia mesti singular, bukan jamak. Kedua, dia mesti mukabbar, bukan musaghar. Kalau macam Abi jadi Ubay, tak boleh pakai dah. Kemudian, ketiga, dia mesti jadi idhafah, mudhaf-mudhafun ilaih. Keempat, tidak diidhafah kepada ya mutakallim. So, cukup syarat tu. Bukan mesti ka je. Nah, kita pakai alih kita. Bukan ka, macam abu ka, bapak engkau. Abu hu, bapaknya. Abu hum, bapak mereka. Kalimah abu tu gunakan waw tu sebab dia jadi mudhaf. Dia singgila. Dia mukabbar. Maka dia gunakan tanda-tanda waw tu tadi kerana dia cukup syarat. Jadi, dan kita kata kalimah abu tu macam tu. Belakang dia tu tak kekal, tak mestinya ka. Boleh dia boleh jadi tadilah Muhammad, Abu Muhammad. Abu Muhammad. Abu Ali, Abu Talhah, Abu Muaz. Dia boleh kata ummu, ummu tak pakai. Pasal ummu bukan asmaul khamsah. Asmaul khamsah je pakai cara special tersebut. Zu pun cerita juga, Zu Malin kita sering hafal dengan Zu Malin, tapi dia boleh jadi ya Zul Kifli, Zul Fadli. Macam yang Allah Ta'ala sebut pada diri dia. Lepas tu kita satu terinvoke sikit masuk pada Zu tu untuk jantan, pada perempuan Zata, Zatu. Dia jadi Zat, Zal Alip Ta. Yang kita tunjuk tu kan, contoh-contoh yang kita bagi kan. Baik, siapa yang itu minggu lepas tak datang, minggu ni dia pening kejap. Sebab apa benda kita yang lepas, dia tak tahu. Baik. Okay, sekarang ikut tali yang ketiga. Okay. As-salithu da fil makanil khali minal jumalil atiyati jam'a taksirin marfu'an bidhammatin zahiratin fi ba'diha wa marfu'an bidhammatin muqaddaratin fi ba'diha al-akhari. Okay, baik. Dia kata nombor tiga, latihan eh. Tapi ni dia kata invoke balik yang lama, kenapa tak tahu, sekejap. Okay, dia kata letakkan pada tempat yang kosong dari ayat-ayat yang berikut. Jumlah tu maksudnya ayat-ayat eh, sentence. Ayat bahasa Arab sebenarnya tanda. Dia kata ayat sebenarnya ayatullah, tanda-tanda Allah. Tapi bila kita guna ayat bahasa Melayu, maksudnya sentence. Ayat bahasa Arab maksudnya sign. Jadi kadang-kadang bila kita baca macam ni, kita dia tak sebut. Dia kata letakkan pada tempat kosong daripada ayat-ayat berikut. Dia tak ada kalimah ayat. Dia akan guna kalimah jumal, jumlah. Jumlah tu ayat lah. Mana himpunan kata-kata dalam satu rangkap, baris-baris, perkataan dikumpulkan sekali, dia panggil jumlah. Jumal tu adalah plural. Dia kata, letakkan pada tempat yang kosong dari jumlah-jumlah. Kalimah tu kalau kita lungkai kembali, asal jumal tu adalah jumlah-jumlah. Mana ayat-ayat. Himpunan perkataan berikut maksud dia. Al-atiyati yang mendatang, yang berikut, yang datang, itu yang berikut. Letakkan apa? Jama' taksirin, jama' taksir. Marfu'an bidhammatin zahiratin fi ba'diha, yang dirafakkan dengan dhammah yang nyata pada sebahagiannya. Wa marfu'an bidhammatin muqaddaratin fi ba'diha al-akhari,
dan marfu' dengan dhammah muqaddarah pada sebahagiannya yang lain. Okey. Okey. Okey, dengar. Letakkan pada tempat kosong tu daripada ayat, daripada ayat-ayat yang berikut, jamak taksir. Mana dalam kosong tu letak jamak taksir? Yang jamak taksir tu marfu' dengan dhammah zahir. Mana nampak dhammah zahir kat belakang dia? Dan juga pada sebahagiannya, dan kemudian letak pula sebahagian lagi marfu' tapi dhammah muqaddarah. Kan kita ingat bila jamak taksir ni dia pecahkan daripada bentuk asal. Okay? Ada yang bunyi dia atau tanda dia pakai macam yang asal tu. Macam contoh macam apa kan kita kata dhammah dipakai oleh isim mufrad, jamak taksir, jamak muannas salim, fi'il mudhari' tercampur akhirnya sesuatu. So jamak taksir itu kita bincang bila sebut kata dia tanda dhammah. Dhammah ada dua jenis. Satu jenis yang zahirah nampak. Satu ni muqaddarah macam kalimah Musa. Musa, mana nampak dhammah dia? Isa, Laila, Salwa. Dengan nama orang kan, contohnya kan yang tu. Tak ada. Asa, tongkat. Mana kita nampak dhammah dia? Nah, sekarang ni cuma dia, problem dia sekarang ni anda semua tak ada vocab. Macam ni dia soal-soalan ni. Dia soal-soalan ni tapi anda semua tak ada vocab pada diri. Cuma saya perhatikan, sebenarnya kalimah ni kita pakai hari tu. Perasan tak? Tak perasan eh? Kan kita, waktu kita ada latihan sebelum ni, dalam muka surat yang keberapa? Ada tak? Muka surat? 3-4. Dia apa? Saya buka. 3-4. 3-4? Tengok bawah tu, dia kata. Tengok bawah tu, saya tak perasan. Dia kata macam pernah baca dah kalimah tu. Okey. Dekat sini ha. Okey. Apa tu? Sebahagian daripada kalimah berkenaan sebenarnya kita dah pakai hari tu. Kita pakai dalam contoh berkenaan. Nampak? Yang pertama, al-fitnatu tulikihuha an-najwa wa tuntijuha as-syakwa. Fitnah itu, atau ialah fitnah kan, perbalahan, pertengkaran, pertelingkahan. Tulkihuha an-najwa. Didebungakan ia oleh bisik-bisik dan dihasilkan ia oleh aduan. Yang kita ngadu, jadilah benda kecil jadi benda besar. Tapi mula-mula nak jadi mesti start bisik lah, kita sembangkan dia, dia sembangkan itu. Najwa, itu putik-putik dia. Tapi bila dia dah mula dicakap besar-besar, bakal jadi kena. Kemudian, ikhwanuka hum a'wanuka idha shtadda bikal karabu. Ikhwanuka, saudara-saudara engkau, hum, mereka lah a'wanuka, pembantu-pembantu engkau, idha shtadda bikal karabu, bila menjadi sukar atau susah ke atas engkau, bencana. Wa usatuka idza addaka az-zamanu, dan menjadi pemujuk engkau bila menggigit engkau akan masa, mana masa menggigit engkau apa menyakiti engkau, maka dioranglah pemujuk bagi engkau. An-naibatu mihaqqul asdiqai, naibat bencana-bencana atau kesusahan-kesusahan adalah penguji bagi teman-teman. Asdiqa, teman-teman. Sadiq, teman. Asdiqa, teman. Ini semua jamak taksir eh. Saya sebut ni. Akhwanuka. Kan? Ikhwanuka. Usatuka. Semua tu lah ni. Betul. Abuka yatamanna lakal khaira wa yarju lakal falaha. Abuka, bapa engkau, yatamanna mengimpikan laka untuk engkau al khaira, kebaikan, wa yarju dan mengharapkan lakal falahu, lakal falaha untuk engkau, mengharapkan untuk engkau kejayaan. Akhuka alladhi tashku ilaihi yushkika wa idha tad'uhu indal karabi yujibuka. Akhuka, saudara engkau adalah alladhi idha tashku ilaihi yushkika, apabila engkau mengadu kepada dia, dia menerima aduan engkau, mendengar akan aduan engkau. Wa idha tad'uhu, dan bila engkau panggil dia, seru dia, indal karab, indal karbi, ketika bencana, yujibuka, dia akan menyahut engkau.
Ini contoh macam kalimat tu macam ada kena mengena sikit dengan kita dah buat kan. Jadi sekarang ni kat sini dia bagi kita suruh buat letakkan dalam tempat kosong tu apa jamak taksir pertama dibentuk yang marfu' dengan dhamma zahirah pada sebahagiannya dan marfu' pada dhamma muqaddarah pada sebahagiannya. Okey. Dia kata okey alif amzah. Okey, ikut saya baca dulu. A wa nuka indasyiddati a'wanuka indasyiddati. Ah, siapa apa yang sesuai letak itu? Ikhwanuka. Tadi macam tadi kan ikhwanuka kan? Ikhwanuka. Betul lagi ikhwan adalah adalah jamak taksir. Jamak taksir bagi akhun. Akhun, akhwani, ikhwah ataupun ikhwan. Ni minggu ni kalau sebut kalimat ikhwan ni jadi macam ni sikit. Ada fobia. Okay. Ikhwan. Jadi apa ikhwanuka a'wanuka inda shiddati. Itu sesuai eh? Ikhwanuka a'wanuka inda shiddati. Saudara-saudara engkau adalah penolong-penolong engkau ketika kesusahan. Okey. Kana ma'ana amsi kiramun. Kana ma'ana amsi kiramun. Okey, telah ada. Kana telah ada. Ma'ana bersama kami. Amsi semalam. Kiramun. Yang mulia. Siapa? Siapa yang nak tak tu? Abuna. Kiram tu plural. Lepas tu, kalau abuna satu, dia nak jamak. Dia sebut jamak. Faham tak? Ha, jamak kan? Jamak. Faham tak? Bila awak sebut abuna, abuna tu tak jamak. Tak kenalah taksir pun tidak. Betul? Okey. Dia kena kalimah. Kalau plural bagi abun, apa? Ha? Macam ni? Ada dengar bunyi macam betul? Hei! Abuya. Abuya tu yang jasa tarikat. Hei, tu pintu. Abuab tu pintu. Qul in kana aba'ukum. Aba. Okey, dia kata kana ma'ana amsi aba'un kiramun. Telah ada bersama kami semalam bapa-bapa yang mulia. Kenalah. Kalau kita tak nak okey, kita katalah kita nak tukar. Tak nak pakai dhammah zahirah. Macam mana? Mudah aja sandar dekat apa? Saya. Sandar dekat saya. Abai. Abai kiramun. Telah ada bersama kami bapa-bapa saya yang mulia. Sebutkan istilah bapa ni kan kita macam ayanda-ayanda lah. Kalau kita berkumpul dengan orang tua-tua yang kita hormati dan kita kata aba'an abai. Kalau kita tak aba'una, tak jadilah dia dhamma zahirah. Betul tak? Ha, kalau kita aba'i, ayahanda-ayahanda saya. Ha. Semua kan pakai, semua nak pakai ayahanda, berbanda, berbonda, semua sekali nak pakai, ambil. Ha, okay. Tapi kalimah aba' betul lah. Dia jamak taksir. Jamak taksir. Okay. Masalah pakai dhamma zahirah, contoh dia, ka nama ana bil amsi, aba'un kiramun atau aba'una kiramun. Telah ada bersama kami semalam bapa-bapa kami yang mulia atau bapa yang mulia. Aba'un kiramun. Aba'un kiramun. Maka dapatlah kita. Dapat. Itu kalau kita gunakan. Apa nama? Dhamma zahirah. Aba'un. Aba'un kiramun. Bapa-bapa yang mulia. Zahirah. Kalau saya gunakan
abai, dia jadi dhamma muqaddarah lah. Sebab bila apa-apa di sana pada ya saya, dia akan jadi dhammah dia muqaddarah. Contoh masa saya sebut kata hadha qalamun, ini pen. Bila kita hadha qalami, mau nak nampak mun dia. Sedangkan bila kita sebut qalamun, ini pen, ini pen, kalimah qalam mesti marfu'. Tapi bila kita tak letak ya saya, hadha qalamun ni khabar kan? Hadha mubtada qalamun khabar. Subject predicate. Okay. This one benda ni jadi qalamun. Nampak mun, qalamun. Tapi bila saya sandar pada saya, ini pen saya, maka dia saya akan sebut hadha qalami. Mana ada dhammah? Lalu sepatutnya dhammah. Memang dia pada tempat dhammah. Tahu tak? Kalau saya tukar qalamuhu, hadha qalamuhu, ini pen dia. Tapi kalimah qalam tu akan baris depan. Ha? Ha? Eja. Ya, ya. Oh, sorry. Kita belakang belah orang KL. orang petara dia A kan. Eja. Okey. Baku. Baku atau beku. Okey, jap. Ha. Ma. Kita camca. Alah dulu buat movie apa benda tak anak mami ejek kita orang KL. Bola. Bola jadi bola. Satu masa dulu anak mami kutuk kau-kau. Hai dia. Jap. Dia tengah buka. Okey. So jadi sebenarnya kita ikutkan kepada tadi maksud asal dia kalimah qalam bukan qalam. Kan masalah dia di kita yang kita nak kena fahamkan tadi, dia zahirah ke muqaddarah? Okey, dhammah tadi kan. Dia nakkan dhammah muqaddarah. Okey, tadi saya tunjukkan, saya kata kalau sekiranya ini yang akak-akak kita dekat belah Perlis kata, kami nak tengok benda apa tulis, tapi macam Abu Talha kata betul juga. Bila kalau kena jaga kamera, duk kejar kepada kejar kita tak sempat nak tengok kelas. Ha ni dua dia kan. Jap. Okey sini. Contoh eh, tengok. Tadi dia nak tadi sini. Dia kata dia nakkan jamak taksir yang dia punya dhammah dia muqaddar, zahirah atau muqaddarah. Pada sebahagian dia zahirah, muqaddarah. Tadi kita pakai ikhwan. Jadi ikhwan tadi kan. Kalimah ikhwan tu. Alamak. Alamak, jap. Okey, ikhwan tadi. Kalimat ikhwan. Ikhwan. Kita nu ke nun ke. Boleh sebut ka kan. Ha, jadi, ikhwanu ka tu. Kalimat ikhwan tu. Tengok kalimat hujung dia. Ka tu kalimat lain. Dia punya hujung dan nun tu. Bila baris depan macam tu, kita kata dia. Dhammah dia zahirah ke muqaddarah? Zahirah lah nampak. Tapi kalau saya tukar. Ikhwani. Ikhwani. Mana saudara-saudara saya. Ikhwani. Macam ni. Sekejap. Mana pula. Okey. Ikhwani. Okey, pada yang atas tu kita nampak dhammah dia zahirah nampak. Tulis. Tapi bawah tu tak nampak. Padahal nun tu punya baris kena ikut ya saya. Ya saya ni mesti baris sebelum dia masih baris bawah. Dia tak boleh jadi ikhwanoi. Tadi kita buat macam ni. Tadi kita tukar macam tu. Faham? Dia mesti baris depan sebab dia duduk di awal sekali. Dia jadi mubtada. Nanti dia akan ajar kita apakah kalimah-kalimah yang mesti baris depan. Dia akan bagi satu senarai. Satu senarai dalam buku Mujurmiyah tu dia akan bagi kita senarai perkataan-perkataan yang mesti baris depan.
Dia kan bagi tahu pelaku perbuatan, apa subjek, predikat, apa tu predikat bagi ataupun khabar bagi inna, kemudian apa isim kana, dia akan bagi tahu kita apa mesti berada depan sebenarnya. Jadi sekarang ni yang ini mesti berada depan, cuma salah dia, dia tak boleh baris macam tu. Dia tak lepas depan tu hilang. So kat sini dikiramakan dia punya dhammah dia muqaddarah, tersembunyi. Kat mana? Ala ma qabla ya, apa kepada apa yang sebelum ya. Tersembunyi kat mana? Pada apa sebelum ya. Mana amin zuhuriha, menghalang daripada zahirnya baris tersebut siapa? Al ha munasabah. Oh hutan kan. Si qal ni bila? Bila apa? Dia ya saya. Ya, ya bukan ya ni. Ya yang asal. Macam qadi. Dari ya situ. Qadi. Jadi dia boleh bunyi, dia boleh berbaris. Tapi tak ni. Yang ini, ya pasal dia nak ikut saya. Ya saya. Ya saya. Faham tak? Ha, jadi dia kena ikut baris tadi. Jadi kalau kat atas tu, ikhwanuka, saudara kamu. Bawah ni, ikhwani, saudara-saudara saya. Saudara-saudara saya. Ha, ikhwani. Kalau yang ya, yang masa diorang sebut ikhwani, ikhwani tu, itu ya nisbah. Yang ni sebab lain sikit. Dia sabdu. Mana berciri ikhwan. Ikhwani. Atau kita pilih tajuk ni lah. Ini lain lah. Okay. Tadi kalimah tadi, yang dicadangkan oleh akak kita, kalimah abak. Okay. Abak. Abak. Aba, okey. Aba dia kalau sekiranya una kan tadi nak sebut aba una. Aba una, bapa-bapa kami. Gitu. Aba una ataupun ayah, aba un je. Aba un. Gitu. Bapa-bapa yang je. Bukan. Pilih gitu. Aba un. Aba'un. Ha, macam tu. Lepas tu bila kita tukar, aba'i, bapa-bapa saya, baris dia hilang lah. Un tak boleh. Kalau kita kuliah aba'una, contoh macam ni kan. Aba'una. Ha, ni una. Baba'una. Bapa-bapa kami. Okey lah, boleh lah. Ha. Aba'uhu, bapa-bapa dia. Tapi bila kita kata, aba'i, bapa-bapa saya, ayahanda-ayahanda saya, dia akan baris bunyi ni. Baris bawah je. Aba'i. Banyak. Aba'i. Ha, macam tu. Aba'i. Nampak? Huruf akhir dia Hamzah. Hamzah tu baris bawah. Yang tadi apa saya tanya tu, ini kalimah ni qalam. Okey. Qalamun, contoh macam saya kata hadza, hadza, hadza. Qalamun. Qalamun. Hadha qalamun. Okay. Ha, macam tu. Tapi hadha qalamun tak apa. Tapi bila saya kata hadha qalami, ini pen saya, dia kaji lain sikit. Sekejap. Okay. Kenapa dia hilang? Okay. Oh, kata tak ada. Sekejap. Okay. Muka surat lain je. Okey. Hadha. Okey lagi eh. Hadha. Qalami. Qalami. Ha, macam tu. Tu.
Hada qalami. Tu. Pasal dia huruf kolam tu, mim tu akhir dia. So kita nak tahu kali apa i'rab tu atau hukum dia rafa' ke nasab ke apa, tengok perkataan tu ujung akhir sekali. Huruf akhir dia. Jadi macam kalimah hadha qalamun, ini sebatang pen. Hadha qalami, ini pen saya. Tapi kalau saya kata hadha qalamuhu, dhammah tu ada balik. Dhammah tu akan ada. Ya, contohnya tengok sini eh. Hilang hilang pula. Okey, jap. Pasal panjang sikit boleh tulis. Okey, contoh eh. Saya tulis. Hadha. Hadha. Qalamuhu. Eh, baris tak letak. Qa. La. Qalamuhum. Nah, dia sama je. Qalamuhu. Alamak, pennya. Haa, macam tu. Tak, nak kata lihat lah. Ayah. Macam ni. Hada qalamuhu. Ini pen dia. Kalau saya tukar, hada qalamuhum. Ini pen mereka. Hada qalamukum. Ini pen kalian. Kalimah qalam tadi atau baitun ke sebagainya, dia akan jadi macam tu lah. Tapi yang kita nak faham, yang dia kata apa? Dhammah zahirah tu pada mim tu lah. Mim tu lah tempat dhammah zahirah tu. Kata dhammah zahirah tu kat mana? Perkataan akhir. Huruf akhir bagi perkataan. Huruf akhir bagi perkataan berkenaan. Huruf perkataan dia akhir dia adalah mim. So mim tu di situlah kita nampak zahirah ke muqaddarah. Zahirah atau muqaddarah. Dan i'rab, bila kita belajar i'rab ni kan, kan dia sebut takrif i'rab, al-i'rabu wa taghyiru awakhir al-kalimi li ikhtilafi al-awamil dakhilati 'alayha lafzan aw takdiran. Dia kata i'rab itu adalah perubahan akhir kalimah kerana perbezaan amil-amil yang masuk kepadanya. Qalamuka. Ha. Qalamuki. Ila kakiku tu lah yang kita ada kan, baituhu, baituha yang kita bagi ni tu. Anak-anak nak tunjukkan yang betul je tak. Qalamuhum, qalamuki, qalam. Dia kan bila kita kata ganti nama tercantum. Ha, cuba yang dekat tadi, yang kita kata pasal dia minta pada kita nak dhammah muqaddarah. Unless kita cari jamak taksir yang belakang dia tak ada tak, tanda yang zahir. Contoh macam mauta. Mauta. Orang mati. Mauta. Ha, mauta. Atau marba. Itu semua. Dhammah zahir. Dhammah muqaddarah. Pasal bunyi dia. Ha'ulai mauta. Mereka tu semua orang-orang yang mati. Ra'aitu mauta. Bunyi dia macam tu je. Mauta tu ujung dia alif. Macam tu. Mauta. Mau tak? Macam tu, mau tak? Dia mayitun, dia ada dua. Dia dua bentuk jamak taksir. Satu amwat. Mayitun, mayita ni amwat. Atau mayitun, mayita ni mau tak? Tak boleh. Tapi mau tak pun juga. Satu lagi macam kalimah apa? Mardha. Mardha. Kata ganda bagi? Marid. Mardha. Mardha siapa? Orang-orang yang sakit. Mardha. Ha, ini betul. Kat sini, kalau kita pakai jamak taksir ini, memang tak payahlah tambah ya saya ke benda. Dia sendiri dah cukup untuk kita kata jamak taksir yang dhammah dia muqaddarah. Sebab tak boleh nampak di akhir dia dhammah. Ada pun bentuk yang tadi, semua boleh nampak. Faham tak? Ikhwan, ikhwanun, aba'un, aba'u, aba'.
Ummahatu. Ummahatu. Nampak? Kita nampak dia punya kalimah tu punya apa, dia punya huruf tu. Kita akan nampak huruf akhir dia baris apa. Macam Muhammadun. Nampaklah. Itu panggil dhammah zahirah. Bila kata dhammah muqaddarah tu, dia ada tiga sebab. Satu A, kerana akhir dia alif. Yang dia akan jadi lita'adzur. Contoh macam ni. Ini akhir dia alif. Kalau tadi akak kata siqal, dia kalimah yang akhir dia ya. Ya, contoh dia macam qadi. Qadi, al-qadiyu. Al-qadi. Dia al-qadi lah. Qadi tu hakim. Kan? Al-qadi. So kalimah qadi tu dia boleh berbaris ya tu, tapi berat untuk orang Arab baca al-qadiyu. Dia berat. So dia terus ya tu dia anggap mati. Ja'al qadi, ra'aitul qadi. Dia akan pakai qadi, qadi, qadi je. Betul, kalau kata yang ketiga, itu yang saya tambahkan alif ya sia saya. Sebab itu dipanggil lil munasabah. Itulah keadaan di mana kalimah-kalimah yang guna dhammah zahirah ke, hatta nanti fathah zahirah ke, tukar jadi fathah muqaddarah. Fathah muqaddarah. Dia tersembunyi. Kata ini dia memang tak nampak. Takkan nampak. Tapi ini jamak . Singular dia mayitun. Yang itu marda, maridun. Maridun, marida ni marda. Marda. Dia tak nampak tanda. Tapi yang atas tadi kita bagi contoh. Macam ni kan, qalami tak nampak. Okey, macam ni, qalamuhu. Qalamuka. Qalamuhum. Qalamuha. Pen dia, dia perempuan. Qalamuha. Hadha qalamuha. Ini pen dia, perempuan. Hadha qalamuha. Hadha qalamukum. Ini pen kalian. Jadi kalimah qalam tu yang kita tengok di situ, baris dia apa? Sebab ulang balik, i'rab itu adalah perubahan akhir kalimah kerana berbeza amil-amil yang masuk kepadanya. Dan perubahan tadi sama ada lafzon. Ni, perubahan tu adalah lafzon macam qalamuhu tu, au takdiron seperti qalami. Berubah. Tapi tak boleh nyata, dia tersembunyi. Yang atas tu nyata, kita nampak perubahan. Jelas? Tahu-tahu pening tapi relax. Pening yang ini sebenarnya pening yang membina otak. Pening yang lain tu kan, itu tak bina otak. Ini bina otak, insyaAllah. Baik. Okey. Ba. Follow. Ba. Hadara. Fa akram tuhum. Hadara. Fa akram tuhum. Okey, apa kalimah yang sesuai kat sini? Hadara al-umara'u. Hadara al-umara'u. Umara' adalah plural bagi Amir. Amir maksud apa? Pemimpin ataupun pemerintah atau governor. Yang akak kita bagi ni kalimah dia. Dia singular dia amirun. Amirun. Yelah, yang masa tu Ramadan lah. Amirul Mukminin. Sebenarnya yang mula pakai nama Amirul Mukminin adalah Umar bin Khattab. Amirul Mukminin maksudnya ketua orang beriman. Amir, ketua. Okey, Amir. Plural dia, Umara. Plural dia adalah Umara. Umara'u. Dia hilang ke? La ilah. Asal dia hilang? Umara'u. Bukan. Mana? Ni apa? Ingat teori konspirasi. Benda pula. Umara'u. Umara'u. Dia sepatutnya nampak dia punya baris tu. Baris dia hilang. Sebab khot ni macam ni. Tak salah juga. Sekejap. Macam mana nak buat?
sepatutnya boleh tambah ke? Patutnya dia bawah sikit ni, tapi dia macam rapat sangat, tak tahu kenapa. Patutnya dia ada gap untuk boleh kita apa? Dia berbalik depan tu. Tak kenapa dia hilang pula. La ilaha illallah. Ah? Bukan dia punya ni, dia punya bukan saya besar. Dia punya panggil apa? Font. Font dia. Hamzah nampaklah. Dia punya tu tak nampak. Ya. Katakanlah bagi 2.0. Sama juga. Katakanlah jap. Katakanlah X space before paragraph. Ha, ada sikit. Ha tu. Umara tu. Ayat kakak kata, hadaral umara'u. Okay. Telah datang para pemimpin, para amir. Fa'akram tuhum. Lalu saya muliakan mereka. Yang lain boleh? Apa selain tu? Contoh lain macam? Rijal. Siapa Rijal? Siapa lelaki? Dia kena sesuai. Memang boleh. Kalimah Rijal tuan atau haji cadangkan tu, maksud dia lelaki-lelaki. Jawatan apa? Itu contoh macam? Contoh macam Syekhun. Kadang kita pakai Syekhun. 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 Lepas tu plural ni kita pakai Masyayikh. Ataupun syuyukh. Masyayikh. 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 Ayikh. Masyayikhu. Ataupun syuyukh. Syuyukh juga. Syuyukh. Syuyukh. Ah tu dia boleh pakai, boleh pakai dua bentuk. Syuyukhun. Syuyukhun. Ha tu. So dia boleh pakai either itu atau itu. Macam tu. Boleh pakai syaikhun atau masyaikh. So kita pakai juga kalimah tu. Rijalun boleh jadi lelaki tertentu, tapi tak tahulah jawatan. Tapi kalau dia kata kita syekh-syekh datang, saya muliakan mereka. Ja'al. Ja'al syuyuhu atau ja'al masyaikhu fa'akramtuhum. Atau macam tadi. Ja'al umara'u, datang para pemimpin, pemerintah, fa'akramtuhum. Lebih tepatlah. Kata ja'al rijalun. Ar-rijal siapa? Datang laki-laki mungkin tertentu. Fa'akram tuhum. Lalu, fa'akram tuhum, lalu, lalu, akram tuhum, saya muliakan mereka. Saya muliakan hum mereka. Ingat eh, akram tu boleh tasrif kan? Lupa dah. Akram tu saya muliakan. Kalau dia memuliakan, akrama. Kalau mereka muliakan, akramu. Kalau anta memuliakan, akramta. Jangan lupa tasrif. Tiap kali jumpa fi'il, buat tasrif. Akramta. Dua, akramtuma. Akramtum. Maksudnya, akramtu saya. Kalau kami muliakan, akramna. Jangan ingat, jangan terlupa tajuk ni. Tajuk berkenaan dengan apa kedudukan apa tasrif bagi fi'il tu. Baik. Dal tafdahul kadhubu. Tafdahul kadhuba. Tafdahul kadhuba. Okey, tafdahu mendedahkan atau membuka atau memalukan. Al-kadhuba, orang yang banyak berbohong.
orang yang banyak berbohong. Kadzub bukannya plural. Okey. Kadzub seorang, satu. Macam Nabi kata, sadaqaka wa huwa kadzub. Bila Nabi cakap tentang syaitan yang datang kacau Abu Hurairah pada waktu malam ketika Abu Hurairah jaga tamas sedekah. Nabi kata, sadaqaka, sadaqaka, dia cakap benar pada engkau, wa huwa kadzub, sedangkan dia pembohong besar. Eh, apa yang mendedahkan al-kadzub? Ha? Syu? Al-syuja'an ke? Ulang tak dengar. Syu'jan. Mana? Awak tengok buku apa? 27? Oh, 27. Tajuk nama taksi. Dekat situ lah. Ya, yeah, 27. Tengok belakang tak balik, patah balik. Korang buku. Hei. Dalam perempuan suka buka buku balik. Lelaki balik-balik tutup terus, campak. Ya, yeah, sama. Ha, sama. Itu se... Hmm. Ha, 27, eh? Syuja'at. Dua puluh tujuh. Mana? Syuja'an. Kenapa kau ambil benda tu? Kenapa kau ambil syuja'an? Orang berani. Kenapa berani pula dedahkan? Kenapa dia berani? Kau pandai je. Ya, dia memang belajar lah. Masalah kenapa? Saya belajar kenapa berani? Sebab dia berani. Ya. Apa lagi lain? Al-haqa'iku. Bukan hakikat, reality. Al-haqa'iku tafdahu al-kadzubu. Reality, mana benda yang sebenar, akan mendedahkan atau memalukan orang yang banyak berbohong. Betul tak? Betul tak? Mana reality, haqa'ik. Dia sini, singular dia, hakikat. Ha, ni gangi mengaji hakikat ni. Yo. Kalimah dia, okey, tak ni. Hakikatun. Ni tak ada kaitan dengan geng tarikat hakikat, eh. Tapi kalimah dia ada dah. Orang Arab dalam pakai. Okey. Hakikatun. Hakikatun. Hakikatun, okey. Plural dia adalah haqa'iku. Haqa'iku. Haqa'ik. Haqa'ikun. Maka tibu. Haqa'iku. Okey. Nampak? So, jadi kalau kita guna kalimah ni, al-haqa'iku tafdahu al-kadhubu. Reality atau hakikat, benda yang sebenar akan mendedahkan orang yang banyak berbohong. Betul tak? Al-haqa'iku tafdahu al-kadhubu, al-kadhuba. Al-haqa'iku tafdahu al-kadhuba. Nah, kebetulan pula digunakan tafdahu. Tafdahu tak boleh guna syuja'an. Syuja'an. Sebab syuja'an adalah muzakkar. Tafdahu tu mu'annas. Tafdahu, perempuan. Kalau haqa'ik, perempuan. Yeah, dia plural, yang tak ada akal, dia singular, feminin. Betul lah. Itu lebih tepat lah kalau kita nak gunakan, kalau nak pakai. Jadi mungkinlah yang latihan ketiga ni sebenarnya untuk kalau dah lama dah hafal banyak kalimah sebenarnya. Kalau kata berapa kalimah tak ni, tak tu. Tapi ingat,
tolong cek balik Ustaz 27 untuk kenal balik jamak taksir. Ya. Sama macam akak kita buat bagus. Barakallahu fiik. Jadi kalimah haqaiq kan ni adalah jamak taksir. Macam mana kita jamak taksir? Sebab dia punya bentuk dia. Kalau jamak muannas salim dia haqiqatun, haqiqah ni haqiqat. Haqiqatun alif ta. Ah tu jamak muannas salim dia. Jadi ini jamak taksir dia. Jamak taksir bagi haqiqatun. Jadi kalau kita tengok kalimah ni, kita pergi dekat latihan kita tadi, dia tulis al-haqa'iku. Ha, kita kata yang kita buat ayat kan. Sini. Muka surat 34 kan. 35. Okey. Ha, di sini dal dia kata al-haqa'iku. Baik, nampak juga imagine kalimah tadi. Al-haqa'iku kebenaran, hakikat-hakikat, reality-reality, tafdahu akan mendedahkan al-kadhuba, orang yang banyak berbohong. Mendiah ni dia tipu. Lepas tu orang tengok, bukan macam dia cakap. Besok dia tipu. Macam dia cakap. So, tiap kali kita check balik, semuanya tak kena. Dekat situ kita tahu dia tipu. Nampak? Dia akan mendedahkan orang yang menipu. Orang pembohong tu akan terdedah dengan banyak kali, banyaknya hakikat yang sebenar bertentangan kata-kata dia cakap. Dia cakap sekali bab limau, tipu. Dia cakap sekali bab apa muhanik, tipu. Maksudnya sikit kan, bab tipu. Bab hal cakap sini, tipu. Bila banyak tipu, kita tahu dia kadzub. Kalau dalam ilmu hadis, lama dah dekat Malaysia bersepah. Orang-orang yang dikira sebagai bukan daif, matruk. Ditinggalkan cerita dia, tak diambil cerita dia. Dia beza orang yang lemah ingatan, boleh silap. Macam kawan saya seorang, memang dia ni, ya Allah Tuhanku, baik. Tapi masalahnya, jangan tanya dia peta. Jangan tanya dia peta, serius. Tanya jalan nak pergi mana, awak tanya dia confirm awak sesat. Jadi saya seorang budak tu, dia tanya saya cara nak pergi rumah kawan tu. Saya kata entah naik bas, entah tunggu. Bila bas berhenti turun, entah pastikan depan entah ada kedai nama sekian. Entah berdiri, pandang sini. Rumah dia kat atas tu. Dia datang balik, betul lah macam ustaz cakap, dia kata. Jadi kawan seorang tu, dia baik. Kita tanya dengan dia, rumah kawan kita yang kita nak pergi ni, raya ni, dekat mana? Oh, dia kata dekat bulatan. Bulatan tu nanti turun. Okay. Daripada turun tepi jalan tu, naik ke atas, ke lorong sini ke, berapa lama? Oh, dalam 5 minit. Tak sampai 5 minit pun. Tak sampai 5 minit pun. Dia kata awak naik, entah naik atas, nanti nampak buah kelabu. Tak ada pintu kelabu pun. Dia baik. Ada orang macam tu. Dia baik tapi tak boleh jadi rujukan dalam peta. Memang tak boleh. Macam tu masalah dalam hadis. Ada orang yang dia lemah dalam hadis. Tapi bukan maksud rejected. Macam orang yang macam lupa Muhammad Khali kan, dia kata Imam Abu Hanifah tak pakai. Dia tak betul cakap yang tu. Walaupun dia tidak kuat dalam hadis. Kalau tekanlah tak kuat dalam hadis, tapi dia kuat dalam fake. Macam kita punya qari al-Quran. Bila kita sebut qiraat Quran, kita ambil daripada Hafs, daripada Asim bin Abi Najud. Okay, Hafs ni imam dalam qiraat. Sampai kan jadi bacaan orang Kufah ni yang terkuat dia. Okay. Nama dia Hafs bin Sulaiman Al-Kufi. Dia ni lemah dalam hadis. Lemah dalam hadis. Serius. Tapi dia imam dalam qiraat. Dalam hadis dia tak, dia orang tak pakai dia. Dia lemah, sangat lemah dia kata. Tak, itu banyak tipu. Tu saya kata tadi, perbezaan dia banyak tipu dengan lemah. Faham eh? Imam dalam dia demah dalam hadis. Orang tak ambil dia daripada dia hadis. Tapi orang ambil daripada dia qiraat. Macam Abu Hanifah, imam dalam fiqh, bukan ulama dalam hadis. Tak ada hal. Jangan kata macam kau tak tahu ulama hadis, oh jahannam. Apa salah pula? Awak pun bukan ulama hadis, awak tak jahannam pun. Bagi dia awak lah. Kami kan layak ajak. Bagi awak rasa macam tu. So salah lah, tak boleh. Sejentik macam ni. Okay? Macam tajuk ni. Dia apa, al-haqa'iku
tafdahu al-kadhu. Hakikat-hakikat, itu kebenaran-kebenaran atau realiti-realiti akan mendedahkan orang yang berbohong. Orang yang banyak berbohong, hari demi hari akan nampak satu, dua, tiga penipuan dia. Ha, takkan ada selamat. Okey, itu yang lebih tepat lah. Baik. Okey, as'ilah. As'ilatun, soalan-soalan. Okey, as'ilatun. Fi kam mawdi'in. Fi kam mawdi'in. Takunul wawu alamatan lirraf'i. Okey, pada berapa tempat, ini saya terjemahkan jawab pada berapa tempat takunul wawu menjadi waw, takunul wawu menjadi waw alamatan lirraf'i, tanda bagi rafa'. Pada berapa tempat? Jangan jawab dengan sini, minggu depan kita jawab lisan cakap bahasa Arab dan cakap bahasa Melayu. Okey. Soalan jawapan dia ada dah. Pakai buka balik. Okey. Soalan pertama, fi kam mawdhi'in takunul wawu alamatan lirafi'. Pada berapa tempat menjadi waw tanda bagi rafa'? Pada berapa tempat menjadi waw tanda bagi rafa'? Okey. Seterusnya, ma huwa jam'ul mudzakkari salimi? Ma huwa jam'ul mudhakkari salimi? Okey. Mahwa apa dia? Jama' mudhakkar salim. Ha, dia ada, dia bagi definisi. Tengok balik. Ingat bahasa Arab jawab Masil. Lijam'il mudhakkari salimi. Fi halir raf'i. Bisalasati amsilatin. Masil, buat contoh. Beri contoh. Bagi jamak mudhakar salim dalam keadaan rafa' dengan tiga contoh. Kalau buka pada penjelasan hari itu, ada ayat Quran, ada hadis pun ada. Tengok balik. Okay. Udhkur al-asma al-khamsata. Sebutkan nama-nama yang lima. Ha, nanti. Jangan jawab sekarang. Nanti kita jawab kemudian. Okay. Seterusnya. Masyartul masyart mal malladhi yushtaratu fi raf'il asma'il khamsati fi raf'il asma'il khamsati bilwawi niabatan anid dhammati. Okay, dia kata apakah yang disyaratkan, apakah ma tu ma apakah alladhi yang yushtaratu disyaratkan fi raf'i al-asma'il khamsati bilwawi dalam merafakkan nama-nama yang lima dengan waw niabatan sebagai ganti anid dhammati bagi dhammah. Apa dia syarat-syarat? Ada empat syarat. Tengok balik. Dia kata law kanatil asma'ul khamsatu. Bagaimana lemah? Betul dengar kena buat latihan pun lemah dah. Law kanatil asma'ul khamsatu majmu'atan jam'at taksirin famidha fabimadha tu'rabuha fabimadha ta'ribuha. Okey, dia kata kalau nama-nama yang lima tu dijamakkan dengan jamak taksir, maka dengan apakah anda akan i'rabkan ia? Dengan waw ke, dengan dhammah ke? Ha, nanti jawab. Law kanatil asma'ul khamsatu musnatun musnatan fabimadha tu fabimadha ta'ribuha. Jika asma'ul khamsah tu dua, dia menjadi kalimah dua, dengan apakah anda mengi'rabkannya? Dengan apakah anda i'rabkan ia? Okey. Masil bimithalaini lismaini minal asma'il khamsati
Musnayaini. Okay, contohkan dengan dua contoh, bagi dua nama dari nama-nama yang lima yang musanna. Bagi dua contoh yang dua contoh musanna bagi asmaul khamsah. Dua daripada dua, daripada lima tu dua, dia dua. Okey. Wa bima ba misalainil akharaini. Wa bimithalaini akharaini lismaini minha majmu'aini. Dan dua contoh lain, bagi dua nama lain, nama lagi daripada lima tu dengan dua jamak. Mana nak jamak pula? Mana kalimah abak ke? Okay, musanna dia macam mana? Kalau dia jamak ke? Jamak dia macam mana? Okay. Dia kata, lau kanatil asma'ul khamsatu. Lau kanatil asma'ul khamsatu. Musaghoratan. Fabimada. Tu'ribuha. Dia kata, kalau nama-nama yang lima tu dikecilkan. Dikecilkan. Mana tidak besar. Contoh macam Abi jadi Ubay. Aku jadi Ukhay. Okay? Maka dengan apakah anda meng-i'rabkannya? I'rab pakai apa? Waw ke? Dhammah ke? Itu maksud dia nak tanya. Kemudian, walau kanat mudhafatan liya'il mutakallimi fabimadha tu'ribuha. Dia kata kalau asmaul khamsah tu diidhafahkan kepada ya mutakallim, maka dengan apakah anda meng-i'rabkannya? I'rab dengan apa? Ha, itu tadi jawab. Dia ada soalan semua sekali, ada kat atas balik. Malladhi yushtaratu fi dhu khasatan. Okay, apakah yang disyaratkan pada dhu sahaja? Khusus dhu, ada syarat dia. Okay, kemudian malladhi yushtaratu fifuka khosatan. Apakah ini syaratkan pada kalimah fu? Fu lah tu. Fun. Kalau sebut fun ni kan tak tahu pun satu. Jadi sebut fuka tu mulut lah. Mulut engkau. Okay. So, apakah syarat yang dia ada yang tak ada pada yang lain? Sebenarnya ini semua dah diterangkan. So, tolong baca balik. Dan kalau boleh, tolong praktis cakap bahasa Arab. Bukan cakap bahasa Melayu. Contoh macam katakanlah soalan dia berbunyi tadi kan. Okay. Fikam maudin takun wawu alamatan li raf'i. Takunul wawu alamatan li raf'i fi berapa? Maudi'aini ke salah satu mawadi'a ke? Maksud dia jawab macam tu eh. Saya ulang balik. Macam kita kata, siapa nama awak? Kita jawab nama saya. Jangan terus jawab je Adli. Memang itu jenis suka skip. Kalau dah pandai nanti kita jawab macam tu. Kalau tak pandai lagi tolong jawab penuh. Faham tak? Macam kita aina baituka. Jangan sebut Kuala Lumpur je, jangan sebut setapak. Terus kata kena sebut baiti. Ha, boleh sebut. Macam ni juga. Fika maudin takunul wawu alamatil rafi'i. Takunul wawu alamatil rafi'i fi. Ha. Macam tu. Ma huwa jam'un dhakar. Jam'un dhakar salimi huwa. Kena buat macam tu ayat dia. Faham? Angguk-angguk, ya tidak tu. Okey, baik. Okey, barakallahu fikum. Selamat berkati anda semua. Jawab jawab. Kita minta jawab. Janganlah minggu depan hilang pula. Abang pun ada kan? Abang minggu depan kena jawab. Jangan hilang. Okey, baik. Baik. Wallahu a'lam. Dia syekh belakang tu tak yalah, dia syekh. Okey, wallahu a'lam. Wa sallallahu ala Muhammadin wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanakallahumma bihamdika. Ashadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.